Okay, kaitan nak check, kaitan berapa lama dah tak online guys? Tu 11 hari. Ni mesti kalau bagi player all mesti kesian guys. Kesian, serius kata cakap. Lepas rasa macam rugi masa main bertahun-tahun guys. Serius kata cakap, buat ingat lagu ni. Dengan ni janggut tu kan, macam kaitan sendirilah. Agak ter effect dengan yin yang tu. Tapi it's okay lah, sekarang dah kaitan pun dah tanpa melihat masa lagi, kaitan pun dah jarang on dah kan. Let's go. Dapat lah, macam tu je guys. Macam tu saja. Dapat baju hitam tu seumpama korang main 3 tahun 4 tahun yang lalu, 2018 2017. Gila, korang bayangkan lah kalau korang main waktu tu sampai lah. Lah ni tengok, main-main event macam ni dapat spin macam tu. Macam tu je lah, macam mana lagi kan. Okay, habis eh. Biar tinggal 2 lah. Orang tengok apa bang, beli lipas tapi ada 2 je. Kaitu kesian dekat play-play all kalau korang bayangkan. Kesian dekat play-play all yang telah main 2, 3, 4 tahun termasuk kaitu dah main 3 tahun lebih. And keluar balik yin yang, keluar balik antik blue, keluar balik ni baju hitam polos ni, lepas tu keluar balik tu janggut BNL, lepas tu keluar Genji, lepas tu keluar habis segala macam benda-benda yang dulu. Kesian dekat player all. Lepas ni pakai semua, pakai pensi. I don't know lagi, nak tahu dia cakap apa lagi. Dulu ada target juga nak bagi naik level 77 80, tapi lah ni semakin besar, semakin hari semakin besar dia, jadi macam rasa macam lebih memikirkan masa depanmu. Takkan masa depan kita nak teruskan ke game, walaupun kaitu buat konten Free Fire start pada ni kan. Tapi kalau rezeki mana kita nak tahu kan. Kalau Allah Ta'ala nak tong kau belah lain pula. Okay, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel King Kaitu. Dah lama kaitu tak on Free Fire guys, dan hari ni kaitu nak on sebab sekejap, kaitu nak ni kaitu buka pakai account lain dulu. Sorry guys kalau kaitu dah lama tak upload video. Memang macam seperti korang tahu, kaitu pernah beritahu kan, busy. Dan ini okey jap. Ni kaitu tak buat face cam ni, apa benda ni. Sebab kalau buat face cam lambat. Bang, ni apa bang? No, gua tak mau buat itu semua. Okay, kaitu nak check kaitu berapa lama dah tak online guys. Tu 11 hari. 11 hari ya kaitu tak online. Oh, masih utuh. Nampak push pun tak. 11 hari ni tak online. Kosong. Okay, 11 hari. Jom kita masuk ke account kaitu pula ya guys. Okay, what up guys, welcome back to account King Kaitu. Let's go, kita masuk terus tanpa melengahkan masa lagi. Kailah Kaitu buat face cam, Kaitu ingat nak buat face cam tau. Tapi taulah, busy, tak sempat. Satu gig kalau nak buat video face cam, nak edit tu susah guys. Jadi Kaitu buat video ringkas je lah. Sebab Kaitu plan nak spin. Okay, ni salah satu event yang kita akan cuba. Tanpa melengahkan masa lagi. 72, ada lipas. Tapi Kaitu tak buat pun, tak ada apa yang penting. Sekejap, 10 diamond je pun tak. Tengok ada apa-apa yang penting tak? Tak ada apa-apa pun. Oh ni boleh kan, ambil 10. Okay dah. Okay guys, kita tentah lah Kaitu mood ke FS down lah guys. Bukan down, dia macam untuk panutan saya. Apakah ini? Ya Allah, dia masuk habis. Astagfirullahaladzim, aku tak mau pun. Han tengok ni, satu kepala ekor kau tak faham. No. Elok ajak lah, ya Allah ya Tuhan ku. Duk kemah pindah-pindah pula, datang kecil ni. Okay guys, okay guys. Boleh kat room, claim tu. Claim kat room. Kat room kaitu dah berapa dah ni? Kat mana tempat check kat room? Custom. Kat room ada 8. Craftline ada 4. Okay, isap dia mesej pula. What the hell? What the hell bro? Mana-mana main. Okay, tanpa melengahkan masa lagi, mana event yang dengan panjang hitam tu kan. Kaitu just kaitu nak macam ni mesti kalau bagi player all mesti kesian guys. Kesian, serius kaitu cakap. Lepas rasa macam rugi masa main bertahun-tahun guys. Serius kata cakap, buat ingat lagu ni.
dengan ni janggut tu kan, macam kaitu sendirilah. Agak ter effect dengan yin yang tu, tapi it's okay lah. Sekarang dah kaitu pun dah tanpa melihat masa lagi, kaitu pun dah jarang on dah kan. Tak apa ni sangat lah. Spin kedua. Okay, spin kedua dapat lah. Jadi macam tak tahu lah. Jadi macam tengok perasaan spin ni pun rasa macam spin je lah. Dah lalang ada diamond kan. Sekejap, dia tak main share pulak. Bagi pilihan dapat. Kalau sebab ni pun dah lewat dah ni event. Janggut kaitu ada dah. Dapat bom. Ish bang, jangan lupa ingat bang. 2000 diamond man. 2000 diamond tak dapat, tak tahu lagi. Ni siapa dia pula ni? Sabar. Sabar lah. Let's go. Dapat lah macam tu je guys. Macam tu saja. Dapat baju hitam tu seumpama korang main 3 tahun 4 tahun yang lalu, 2018 2017. Gila, korang bayangkan lah kalau korang main waktu tu sampai lah. Memang tak tahu dah lah dulu tak ada one tap one tap apa semua ni. Lah ni tengok, main-main event macam ni dapat spin macam tu lah. Macam tu je lah. Macam mana lagi kan. Lepas tu ni kotak, segala kotak tau ni. Alang-alang kita bunuh pun, kita bunuh semua guys. Sebab kaitu pun tak tahu nak buat apa ni ada event ni kan. Tak payah lah. Ni ambil pun alang-alang. Ada berapa? Kat kaitu ada berapa semua? Kita tengok. Ada 80 lah. Eh, saat ni bukan baju lelaki. Terdapat pula dah. Tak mahu nak ambil. Terdapat. Macam tu lah. Semua benda mudah dapat lah ni. Hanya di hujung jari ni apa benda pula ni. Ada berapa? Ada 7. Spin pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Begitulah. 3 bintang lah. Okay, inkubator. Inkubator ada event bang. Oh, event ni. Ada berapa hari? 13 hari kita spin lah. Allah, pergi skip lah. Tekan skip. Wah, kita tengok atas tu. Tak dapat. Oh, dapat batu. Ini kan tak dapat. Tak dapat. Blueprint dari rumangan lah. Wih. Astagfirullahalazim. Awak dia dapat Elite Pass. Bang. Oh, ni tak kena. Elite Pass kaitu putih lah. Kalau macam tu. Kalau macam tu lah guys. Kan. Kalau kaitu pun dah alalang. Alalang tak ming. Alalang tak ming eh. Lain macam ni petiun. Eh. Plek-plek-plek-plek zaman lo ni. Kuih baju dia kuih plek-plek. Shop ada apa shop? Shop. Oh, orang tua mana ni? Buat muka lelok je bang. Tampak abang ni. Ni apa dia ni? Baju tak smart lah ni. Tak macam dulu kan? Ni apa dia ni? Oh, dia punya tu. Oh, kalau spin dapat dan. Tak payahlah. Baju hitam dapat dah. Jadi set baju hitam semua. Mana tadi? Kita tengok baju hitam tu. Baju. Allah. Buang masa. Kita carilah. Okay, baju hitam tu. Ni ke? Warna hitam. Warna hitam. Memang warna hitam lah bang. Set kita tengok. Mana? Ya Allah. Boh kali. Oh, boh kali bang. Oh, dia lah. Dia nak cari, Mat. Ha, begitulah. Hitam. Tu apa dia lagi? Benda kobra pun keluar balik kan? Benda-benda yang pernah keluar balik. Rasa macam... Tak tahu. Mau masa lah, Ming. Kalau nak keluar pun keluar harga mahal lain lah kan? Keluar harga macam tu juga. Dah lah. Betul apa lagi nak buat eh? Kaitu pun tak tahu. Oh, Zat. Ada halang-halang tu kan? Event. Mana dia punya ni tadi kan? Eh? Ni. Dah lalang dapat tu kan. Buat macam ni. Beli lipas lah. Beli bila. Walaupun. Bukan beli. Bukan sebab apa pun. Beli sebab. Lalu ni apa bulan? 26. Lalu ni 26 bulan. Esok 27. Lepas tu lagi sikit lagi. Habis eh. Biar. Tinggal 2 lah. Orang tengok apa bang. Beli lipas. Tapi ada 2 je. Tak apalah. Janji adalah. Janji tak kuning kan. Ambil bila. Apa benda kan? Bom ke? Astaga, bom apa macam tu? Ni ada apa ni? Apa benda ni bang? Ada surbot. Ni surbot apa lah macam ni? Lepas tu apa lagi? Oh, king. Ni apa ni? Emote. Boleh lah emote dia pun. Tapi, buat apa emote? Ha? Buat apa emote? Nak emote korang? Macam tu? Lepas tu,
Orang tak ada duit tengok. Lepas tu menganjing. Astagfirullahaladzim. Apa buat betul geng? Tak elok, tak elok. Okay guys, mungkin itu sajalah kot video kita untuk hari ni. Kaitu pun tak tahu nak buat macam mana. Ish, ni tak claim tadi. Tibai lagi. Tak ada apa dah kan? Pet. Oh, dia kata ada pet baru. Saat kita tengok usia mana pet macam ini. Comel juga tapi tak apalah. Biarlah. Yeti. Ada apa lagi? Event apa-apa? Yang boleh spin ataupun ni clip dia halang-halang dah tadi kan. Terbeli. Terbeli punya pasal je. Orang tengok, orang buka-buka tengok akaun kaitu apa bang? Ada 3 je tapi halang tak main. Ah, baguslah. Tak apa, kita buka caption sikit. Sorry busy. Kita itu busy. Ya. Yeah. Geng. Okey. Tak sempat nak on ya. Macam mana? Tak tahu lah. Kalau rasa macam kalau main kita main kan. Dulu ada target juga nak bagi naik level 77, 80. Tapi lah ni semakin besar, semakin hari semakin besar ya. Jadi macam rasa macam lebih memikirkan masa depanmu. Takkan masa depan kita nak teruskan ke game. Walaupun kaitu buat konten Free Fire start pada ni kan. Tapi kalau rezeki mana kita nak tahu kan. Kalau Allah Ta'ala nak atok ke belah lain pula. Ish, apa ni? Okay guys, mungkin itu saja video konten kita untuk hari ni. Apa bandar Geek Diamond bro, fans setia ni susah nak cari. What? Aku bawa on hari ni. Kamu minta diamond. Ngelag kan ni. Ngelag kan. Dia marah kan dia bawah. Dia kata tak boleh on lama-lama. Okay guys, mungkin itu saja video kita untuk hari ni. Jika korang suka, jangan lupa like, komen dan subscribe. Kaitu kesian dekat play-play all. Kalau korang bayangkan, kesian dekat play-play all yang telah main 2-3 pattern termasuk kaitu dah main 3 tahun lebih. And keluar balik yin yang, keluar balik antique blue, keluar balik ni baju hitam polos ni, lepas tu keluar balik tu janggut BNL, lepas tu keluar Genji, lepas tu keluar habis segala macam benda-benda yang dulu. Kesian dekat player old. Lepas ni pakai semua, pakai pensi. I don't know lagi, nak tak tahu nak cakap apa lagi. Dan I am King Kaito. Kita jumpa lagi di next video. Bye bye.